Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan yang berhormat Datuk Mahfuz mengadakan sidang akhbar pada pagi ini untuk kita mengulas tentang isu penarikan balik perang undang-undang apa baru oleh yang berhormat Menteri Wilayah Persekutuan pada pagi tadi. Dan kami menganggap bahawa dengan penarikan rang undang-undang itu adalah merupakan, untuk tidak saya lupa, kejayaan yang telah dicapai melalui usaha gigih Allahyarhamah Dr. Lok Lok, bekas ahli parlimen Tetiabangsa dahulu, yang telah begitu gigih untuk menentang rang undang-undang itu daripada dibaca kali yang kedua. Dan dengan usaha beliaulah yang bersungguh-sungguh memberikan segala fakta dan hujah yang meminta undang-undang itu ditarik balik. Maka itulah kejayaan perjuangan Allahyarhamah Dr. Lok Lok pada pagi tadi, di mana rang undang-undang itu telah pun ditarik balik oleh Menteri pada awal sesi Parlimen. Dan saya juga yang diamanahkan oleh parti untuk membawa isu ini setelah ketiadaan Dr. Lok Lok bagi pihak ahli parlimen PAS, juga menyatakan bahawa memang rang-rang undang-undang itu sewajarnya ditarik balik kerana dia amat bertentangan dengan hasrat daripada penduduk yang diwakili oleh Sekretariat Penduduk Kampung Baru. Dan juga saya ingin menyatakan di sini bahawa Sekretariat Penduduk Kampung Baru itu juga adalah merupakan satu sekretariat yang ditubuhkan oleh Yang Berhormat Dr. Lok Lok pada ketika itu, di mana segala pandangan-pandangan yang disuarakan oleh sekretariat itu memang tidak terdapat di dalam rang undang-undang yang lama itu, yang menyebabkan mengapa sekretariat yang mewakili penduduk kampung baru itu meminta rang undang-undang itu ditarik balik. Jadi bagi saya, ada penarikan rang undang-undang pada pagi tadi itulah merupakan kejayaan rakyat kampung baru, penduduk kampung baru yang memang mereka telah mewakilkan kepada kami semua ahli parlimen Pakatan Rakyat supaya bangun, berbahas bagi mewakili mereka, dan mereka memang tidak bersetuju sama sekali dengan rang undang-undang itu. Jadi ini adalah merupakan suatu kejayaan bagi saya, adalah kejayaan wakil-wakil dan penduduk kampung baru keseluruhannya demi untuk menyelamatkan warisan kampung baru itu yang telah terbina 100 tahun yang dahulu. Dan segala pandangan mereka memang tidak diambil kira oleh pihak kerajaan melalui Menteri Wilayah Persekutuan, yang kalau kita lihat pada rang undang-undang itu memang ianya tidak mewakili perjuangan penduduk kampung baru, yang matlamatnya bukan untuk kampung baru itu dikomersialkan, tetapi dengan penubuhan perbadanan kampung baru itu, maknanya kampung baru itu akan dibangunkan secara komersial oleh perbadanan tersebut. Jadi sekali lagi saya ingin menjelaskan bahawa memang penarikan rang undang-undang pagi tadi itu adalah merupakan satu kejayaan bagi penduduk kampung baru. Namun begitu, dengan kita tidak sedari, rang undang-undang baru pula telah pun dimasukkan pada pukul 11.30 pagi tadi bagi menggantikan rang undang-undang yang telah ditarik balik itu. Jadi kami tidak ada masa oleh kerana ianya lah baru dibentangkan tadi. Jadi melalui panel dan Sekretariat Pembangunan Kampung Baru akan meneliti rang undang-undang baru ini, dan itu akan kami ulas kemudian. Tetapi tidak sewajarnya, ini yang saya nak katakan pada hari ini, tidak sewajarnya rang undang-undang baru ini dimasukkan tanpa Menteri Wilayah Persekutuan memanggil khususnya Sekretariat Penduduk Kampung Baru bagi draft rang undang-undang ini. Ini juga satu perkara yang saya nyatakan ini, bahawa sekali lagi berlaku di mana suara penduduk-penduduk kampung baru itu tidak pernah dirundingkan
oleh pihak kementerian, dan raun-raun ini tadi dimasukkan pula, dan kami masih lagi tidak sempat untuk meneliti kandungan raun-raun ini. Mungkin kami memerlukan masa mungkin seminggu untuk kita merujuk kepada panel peguam teman baru bagi saya mengulas yang selanjutnya. Tapi apa yang saya nak katakan di sini adalah walaupun raun-raun ini dimasukkan pada pagi tadi, tetapi ia tetap menggambarkan suatu suatu sikap kerajaan yang tidak mengambil kira pandangan-pandangan daripada penduduk Kampung Baru. Jadi kalau ada Datuk Mahfuz nak tambah. Ya, saya seperti disebut tadi bahawa saya nak minta supaya pihak kerajaan sebelum dibentang untuk bacaan kali kedua, untuk bacaan kali kedua untuk dibahas dan diluluskan, seharusnya akta ini harus dirujuk terlebih dahulu kepada penduduk-penduduk Kampung Baru. Sebab dia khusus untuk penduduk Kampung Baru. Bagi saya bahawa kalau dia terus dibentang di parlimen, yang akan membahasnya ialah bukan orang Kampung Baru. Yang akan membahas dan akan melulusnya bukan orang Kampung Baru. Maka sudah tentu kadang-kadang orang yang di luar daripada Kampung Baru tidak dapat nak menghayati persoalan-persoalan yang berkaitan dengan kepentingan orang-orang di kampung baru. Tuan punya tanah penduduk yang ada di Kampung Baru. Jadi oleh sebab itu bagi saya bahawa sebelum dibahas dan diluluskan di parlimen melalui bacaan kali kedua, saya minta bahawa kerajaan melalui menteri yang bertanggungjawab ini harus memanggil, wajar untuk memanggil semua penduduk Kampung Baru, dibentang dan dibahas dan mendapat satu persetujuan khususnya daripada lembaga di Kampung Baru yang sedia wujud selama ini yang menjaga kepentingan tanah dan juga penduduk-penduduk dan pemilik penduduk di tanah di Kampung Baru. Jadi bagi saya bahawa wajar untuk dibawa ke sana, kerana seperti mana disebut tadi bahawa yang lama yang ditarik pun tak pernah dirujuk kepada penduduk Kampung Baru, yang baru dibentang ni pun tidak pernah dirujuk kepada penduduk Kampung Baru. Jadi saya kira bahawa satu yang tidak wajar untuk kita mendapat pendapat pandangan daripada kinabatangan tentang kepentingan orang Kampung Baru. Kinabatangan apa dia tahu? Nak minta orang Sabah dan Sarawak untuk merujuk kepada untuk mendapat pandangan mereka dalam hal yang berkaitan dengan kepentingan masa depan penduduk Kampung Baru. Sudah tentu mereka tidak punya penghayatan. Begitu juga dengan saya. Saya sendiri pun maknanya dari segi kita katakan bahawa kelayakan autoriti untuk membincang persoalan kepentingan orang Kampung Baru ini, maka sudah tentu orang daripada Kampung Baru sendiri. Sebab itu perlu untuk mendapat persetujuan daripada penduduk Kampung Baru. Dan juga saya menyatakan bahawa dalam kenyataan menteri seminggu yang lalu, mereka mengatakan 90% daripada referendum yang mereka buat itu rakyat Kampung Baru bersetuju dengan raun-raun itu. Jadi kita petikaikan dan kita cabar dia untuk dedahkan referendum itu. Betul ke 90%? Dan kalau betul keyakinan dia 90% rakyat bersetuju, kenapa raun-raun itu ditarik balik? Nah, itu persoalannya. Jadi saya rasa terlalu banyak perkara-perkara yang disembunyikan daripada raun-raun yang lama itu, yang sekali lagi kita nyatakan wakil yang berautoriti bagi mewakili penduduk yang baru iaitu sekretariat memang tidak pernah dirundingkan, dan sekali lagi raun-raun ini dibawa tanpa ada satu consultation, satu perundingan yang berintegriti di antara pihak kerajaan dan juga penduduk yang baru bagi mewakili mereka. Jadi kita sangat kesal dengan raun-raun yang dibacakan kali pertama ini, yang sekali lagi menunjukkan bahawa kerajaan tidak menghiraukan pandangan daripada penduduk Kampung Baru itu. Media PAS melancarkan e-paper merupakan satu program baru dalam Media PAS, asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.